Setiap wirid itu namanya ratib al-haddad. Tetapi zikirnya semua zikir Rasulullah. Namanya ratib al-atas, tapi zikirnya zikir Rasulullah. Nama mazhabnya Syafi'i, tetapi itulah syariat Rasulullah. Nama akidahnya Asy'ariyah, tetapi itulah akidah Rasulullah. Tentang akidah. Nama hadisnya hadis Bukhari, hadis Muslim, tapi itulah bicara Rasulullah. Jadi jangan terpedaya dengan orang-orang sekarang yang cakap mana ada ratib atas, mana ratib haddad. Kau jangan cakap sembarangan. Mana ratib haddad ini bid'ah? Mana zaman Nabi ada baca ratib atas? Ada. Kerana setiap zikir yang diambil adalah daripada zaman Nabi, daripada sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Disusun oleh imam-imam ini semua adalah untuk kita baca, ya. Apa itu zikir, apa itu wirid, apa itu ratib? Zikir kita ingat Allah, baca Quran tu zikir, hadir kuliah ilmu tu zikir, tafakur tu zikir, semua tu masuk dalam zikir. Baca subhanallah tu zikir, baca alhamdulillah tu zikir. Ingat dalam hati akan kebesaran Allah Ta'ala tu zikir. Zikirlah ingat kepada Allah Ta'ala. Dan zikir yang kita lakukan secara konsisten. Seperti lepas sembahyang kita baca subhanallah, subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Seperti kita baca setiap malam sebelum tidur. Bismika rabbi wa ta'atu janbi wa bismika arfa'u farfri zanbi. Kalau kita lakukan secara regular, secara berkala, secara konsisten, tu namanya wirid. Itu namanya wirid. Dan kalau setengah-setengah zikir-zikir yang kita himpunkan, ini baca sekian berapa kali, ini baca berapa kali, ini untuk mengatasi masalah apa kita susunkan, kita himpunkan, itu namanya ratib, susunan. Jadi ratib adalah zikir-zikir. Kalau kita bawa secara tetap konsisten, itu namanya kita mewiridkan ratib kita ini, ya, ratib. Dan kenapa pula kena ratib? Tak boleh banyak zikir-zikir. Petik daripada kitab Al-Azkar Imam Nawawi tentang zikir-zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup banyak. Tapi tahukah kita nak baca semua? Bolehkah kita terbaca semua? Tahukah kita mana yang nak baca? Tahukah kita permasalahan dalam diri kita sendiri bagaimana? Perlindungan apa yang kita perlukan? Alhamdulillah ulama tahu, maka mereka susunkan, kita tinggal baca. Selalu saya sebutkan ratib-ratib ini seperti obat periuk lah, seperti jamu. Kita tak tahu, kita nak cari ramuan-ramuan, kita pergi ladang herba, kita ambil sebanyak-banyaknya, satu karung kita ambil. Kita ambil serai wangi lah, kita ambil manjakani lah, kita ambil jeringau lah, kita ambil alia bara lah, kita ambil ibu kunyit lah. Macam-macam sekarung. Ini nak kau boleh makan ke sebanyak-banyak gini? Dah, aku ada siapkan package kecil aja. Dalamnya 3 butir ini lebih manfaat daripada 3 cekak yang kau ambil ini. Ini 3 butir ini lebih manfaat daripada ataupun menyamai dengan 3 mangkuk yang kau ambil ini. Kau tinggal rebus, tinggal minum saja, ringan. Itulah ratib-ratib. Dan walau kita tak faham sekalipun, kita akan dapat fadilatnya. Macam kita makan Fanadul. Kita faham ke tidak apa dalam Fanadul itu? Tak faham. Siapa tahu apa bahan-bahan Fanadul? Doktor mungkin tahu. Kita tak tahu. Doktor tahu apa dalam Fanadul, exactly everything. Tahu, ya. Kalau doktor tahu apa dalam Fanadul tu apa, semuanya dalam Fanadul, kita tak tahu. Tapi urat saraf kita faham tak? Faham. Kita makan 2 biji, demam kita kebah, sengal-sengal kita hilang, bengal kita hilang. Kita tak faham, tapi penyakit kita faham. Kita baca ratib dan wirid ini, kita tak faham, tapi rohani kita faham. Kok tenang fikiran kita, lapang dada kita lepas baca ratib, ya. Dan siapa lagi faham? Kuman faham. Iaitu apa? Musuh-musuh kita, syaitan faham, jin faham, segala yang nak ganggu faham, tak berani hampir dia kepada kita, ya. Maha suci Allah Ta'ala. Dan paling memahami, paling mengetahuilah Rabbul Alamin bahawasanya hambanya sedang memerlukan bantuannya, hambanya sedang mengharap daripadanya, hambanya sebut kebesaran namanya, ya. Di Afrika, di Somalia, di England, di Amerika pun orang sekarang baca. Kalau kita tak baca rugi tak? Orang putih pun sekarang dah baca ratib haddad. Orang putih pun baca ratib al-haddad dengan terjemahan dia sekali in English, ya. Dia baca, kita tengok ada terjemahan dia sekali, ya. Baca kitab-kitab dia. Kalau kita tak baca, sayang tak? Dan ini dah menjadi amalan atuk moyang kita. Buka kitab-kitab lama, buka kitab-kitab perhimpunan berzanji kita, ada berzanji, ada Syaraful Anam. Di situ ada doa akhir tahun, ada doa awal tahun, ada ratib haddad, ada ratib atas, semuanya itu. Itu bukan benda yang baru dalam bacaan ratib ini, bukan baru dalam dunia alam Melayu kita. Dan nama Imam Haddad ini sudah disebut dalam kitab-kitab Jawi kita yang lama-lama, Al-Fatani, Al-Banjari, Al-Falimbani, menyebut nama Imam Haddad ini, ya. Dan guru-guru murid mereka, ulama-ulama kita ada yang berguru dengan Imam Haddad direct, ya.
Pada masa hidupnya, banyak kaum muslimin yang minta kepada beliau agar diberi pegangan sebagai sarana untuk menjaga keselamatan hidup sehari-hari dari gangguan dan ancaman golongan yang ingin merosak akidah. Yang ingin merosak akidah, yang mengganggu, yang berbagai-bagai dengan gangguan. Banyak dari zaman-zaman dahulu, ada juga golongan-golongan yang golongan-golongan yang berpihak kepada Adam, golongan yang berpihak kepada iblis, ada juga. Golongan yang berpihak kepada berwatak seperti berpihak kepada Rasulullah dan berpihak seperti Abu Jahal dan Abu Lahab. Tetap ada sampai bila-bila. Sepanjang zaman ada orang yang mainkan peranan watak Sayyidina Nabi Musa, yang melainkan peranan watak Fir'aun pun ada sepanjang zaman. Silih berganti. Senang cakap geng jahat, geng baik senantiasa ada. Maka geng baik minta lindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Geng jahat pun baca ratib juga tau yang ada. Yang ada geng jahat baca ratib juga. Allah paling seram sekali kalau dia tak sedar yang dia jahat walaupun dia baca ratib. Mudah-mudahan dengan berkat dia baca ratib, dia sedarlah kejahatan dia. Dan kita ni geng jahat kan geng baik. Kalau kita bilang kita geng baik, kita berdosa. Kita ujub namanya. Kita harap dapat masuk dalam geng baik dan hindari daripada geng jahat dan daripada gangguan-gangguan geng jahat. Dan kita minta kita digolongkan dalam golongan geng baik, orang baik. Ya. Selama beberapa dasawara akhir abad ke-16, iaitu abad ke-11 Hijrah, Hadramaut dikuasai oleh golongan tersebut. Mereka bermaharaja dan bertindak dengan sangat kejam terhadap kaum muslimin yang menolak ajaran mereka, khususnya kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah. Daripada zaman berzaman ya, daripada zaman-zaman termasuklah komunis pun biasa jajah. Termasuk raja-raja yang zalim sampai namanya negeri itu ditukarkan namanya sebagai Hadramaut, telah datang al-maut. Kenapa? Raja satu zalim, dia perang, dia takluk negeri ini, disihirkan, air-airnya semuanya kering sampai sekarang. Airnya semua bawah tanah. Tapi Allah Ta'ala simpankan. Periginya semua ditutup di kambus. Tetapi air bawah tanahnya masih ada. Sampai sekarang orang pacak aja keluar air. Orang pacak aja keluar air Hadramaut. Bersih pula airnya. Lebih bersih pada air-air kita. Perigi kita pun tak sejernih air perigi mereka. Ya. Sumber mereka tu dari perigi-perigi. Airnya fresh sekali. Ya. Baik. Ya. Daripada zaman dahulu kala sampailah zaman-zaman Sayyidina Ahmad bin Isa al-Muhajir datang ke Hadramaut, dia ditentang, siapa engkau mengaku zuriat Nabi SAW. Mereka tak percaya sampai dipanggilkan beberapa saksi daripada Basrah turunan, bertemu di Mekah, meeting, mengesahkan akad sumpah bahawa fulan-fulan Sayyidina Ahmad bin Isa turunan daripada Rasulullah bin fulan, barulah orang Hadramaut terima. Banyak perompak zaman Sayyidina Ahmad bin Isa pindah ke sana, banyak perompak-perompak gabilah-gabilah masih hidup style macam jahiliyah. Padahal dah tahun 300 Islam. Masih. Alhamdulillah beliau masuk bawa fahaman akidah Ahlussunnah wal Jamaah dengan tata cara ibadatnya. Tukar corak negeri Hadramaut. Dan Imam Haddad cucu cicit kepada Imam Ahmad bin Isa. Dan kita adalah cucu cicit murid-murid kepada Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Dia cucu, ada cucu nasab, ada cucu sanad. Kita cucu sanadnya. Ya. Baik. Dengan arif bijaksana, beliau mengkabulkan permintaan kaum muslimin yang sedang dilanda ketakutan dengan menghimpun beberapa ayat suci Al-Quran, sejumlah untayan kalimat zikir dan doa-doa yang sejalan dengan kitabullah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah pegangan yang beliau berikan kepada mereka dan mereka diminta supaya mengamalkan dan mewiridkannya. Baik, termasuklah yang mengamalkan ini ratib terlepas daripada cengkaman siapa? Syekh Yusuf Makassar, orang Bugis. Dia dalam perjalanan nak ke Mekah jumpa Imam Haddad. Sampai di Mekah dia sempat berguru dengan Imam Haddad. Orang Bugis kita ya, ada jadi Syekh Yusuf tu adalah murid Imam Haddad. Balik daripada haji tak lama, orang kalau takwa pada Allah Ta'ala selalu dapat gangguan, macam-macam gangguan. Maka dia ditawan oleh Belanda, tak dikasih dakwah. Maka dihantar ke negeri South Africa. Sampai South Africa semua tak boleh sembahyang, pukul, nampak siksa. Maka sembahyang itu hormat waktu saja, sambil di ladang, sambil bikin kebun, sambil bikin apa. Orang kita dijadikan hamba, tak kuat. Orang kita kan bukannya kuat. Kalau Afrika tu gagah-gagah juga ya. Jadikan hamba wali Allah ni Syekh Yusuf. Sampai Syekh Yusuf bikin apa? Sambil bikin kebun, sambil bikin apa jadi hamba orang putih ni. Sambil baca ratib Haddad, sambil dilagu-lagukannya jadi macam baca gurindam. Jadi orang putih akan dia menyanyi tau, padahal dia baca ratib Haddad. Sembahyang pun hormat waktu, malam qada balik sembahyangnya apa yang dapat ya. Tak lama orang putih lepaskan aja mereka begitu.
Tapi tak boleh balik. Tanah Jawilah jauh kan, dan tak tahu macam mana, tak ada dia tulis Quran, tulis tangan di sana. Dan dia yang mengislamkan, sampaikan Islam ke South Africa. Jadi orang South Africa kalau bilang kami dapat Islam daripada tangan orang kamu. Tu Syekh Yusuf Bugis, Makassar. Dan apa Syekh Yusuf dapat daripada Imam Haddad. Maka orang-orang Afrika ni kalau datang tarim, ziarah makam Imam Haddad, dia baca ratibnya, gaya mereka. Berlagu-lagu macam lagu gurindam. Macam lagu gurindam. Berlagu-lagu dia kalau baca 1 jam baca ratibnya. Itulah baca ratib. Terlepas Syekh Yusuf daripada cengkaman penjajah yang zalim dengan mengamalkan ratib Al-Haddad. Ya. Dengan mengamalkannya, insya-Allah keselamatan mereka akan terjamin. Berkat penyebaran agama Islam yang giat dilakukan oleh keturunan Imam Al-Muhajir di negeri-negeri sekitar Arabiah dan di Asia Afrika, khususnya di Nusantara kita. Imam Haddad, Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad menjadi sangat terkenal sebagai wali Allah dan terkenal pula jasa karyanya iaitu Ratib Al-Haddad. Ya. Lepas dari jasa karya Imam Haddad, Imam Habib Abdullah Al-Haddad yang kami sebut di atas tadi, sehingga sekarang ini pengamalannya oleh sebahagian kaum muslimin dan muslimat masih terdapat kekurangan yang perlu diatasi. Kenyataan menunjukkan meskipun kaum muslimin dan muslimat di negeri-negeri non-Arab mengamalkan Ratib Haddad dengan tekun dan penuh gairah, tetapi pada umumnya mereka tidak atau kurang memahami makna kalimat-kalimat ratib yang mereka baca dan mereka wiridkan. Tak faham. Kita orang-orang Melayu, kita tak faham apa maksudnya. Ya. Tapi ada fadilat tak? Ada. Tapi kalau kita faham lebih baik lagi. Lebih faham, lebih baik lagi kita baca dengan penuh penghayatan. Ya. Ya gawi ya matin ikfi syarraz zalimin. Wahai yang maha kuat lagi maha gagah perkasa. Padakanlah kami, cukupkan bagi kami kezaliman orang-orang, gangguan orang-orang yang zalim. Kalau kita baca dengan faham macam mana hati kita terus berserah pada Allah Ta'ala, tenang immediately. Tenang immediately ya. Subhanallah ya.